Ketiadaan aduan rasmi daripada pengguna setakat ini dikenal pasti menyebabkan penjualan kotak Android atau Android Box yang dapat mengakses siaran berbayar secara percuma selain melanggar hak cipta masih berleluasa dijual di negeri ini. Ketua Pegawai Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHPP Perak, Doti Azlina Ismail berkata sekiranya aduan wujud, sudah tentu pihaknya akan menjalankan pemeriksaan serta tindakan. Beliau berkata demikian ketika ditanya pemberita mengenai penjualan alat peranti berkenaan yang dikatakan masih dijual secara berleluasa di sebilangan premis dalam negeri ini. Sebelum ini, isu penggunaan kotak Android hangat diperkatakan apabila ia dengan mudah dapat mengakses siaran berbayar dan hak cipta tertentu dengan salah serta percuma. Ia justru menarik perhatian pejabat mufti wilayah persekutuan yang seterusnya mengeluarkan petunjuk fatwa, irsyad fatwa bahawa penggunaan peranti secara demikian adalah diharamkan dari sudut agama kerana ia mencerobohi hak dan menzalimi pihak lain. Sementara itu, Doti Azlina berkata menerusi op menu yang dijalankan bermula 6 November lalu, 10 pengusaha restoran dan kedai makan dikenakan tindakan kompaun membabitkan nilai keseluruhan RM2,600.